Assalamualaikum. Disebabkan di rumah Cabi ada jagung, jadi Cabi nak buat cucur jagung manis untuk anak-anak Cabi pada hari ini. Okey, jom. Okey, Cabi guna dalam 2 batang ataupun 2 biji jagung, 3 cawan tepung gandum, 1 biji telur dan juga setengah cawan gula pasir. Okey, mula-mula kita ambil bekas dan kita akan potong-potong jagung macam ni. Kita potong halus-halus lah dia. Okey, apabila dah siap, jadi kita masukkan semua bahan-bahan tadi. Kita masukkan tepung gandum, gula dan juga Cabi masukkan sedikit garam. Kita gaul-gaul dulu bahan ni sehingga sebati. Kemudian kita masukkan telur. Dan kita gaulkan dia sehingga sebati lagi sekali. Okay, tujuan telur ni dimasukkan adalah kita nak cucur kita menjadi lembut di dalam. Okey, ini rahsia dia. Rahsia dia kita boleh masukkan air yang panas tu ke dalam tepung kita secara sedikit demi sedikit. Tujuannya adalah kalau kita makan cucur jagung tu waktu panas, dia jadi rangup kat luar, lembut kat dalam. Okey, ini dah siap. Sekarang masuk untuk proses menggoreng pula. Kita panaskan api dan kita masukkan dia menggunakan sudu. Api pada waktu ni sederhana saja ya, jangan terlampau kuat sangat, takut nanti dia hangus. Okey, kemudian kita balik-balikkan cucur kita. Okey, apabila dah nampak keperangan, bolehlah kita angkat. Dah siap pun. Siap untuk dihidangkan. Alhamdulillah, dah pun siap. Selamat mencuba.